Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Permohonan Najib semak sabitan kes SRC didengar Januari depan. Mahkamah Persekutuan menetapkan 19 Januari depan untuk mendengar permohonan Najib Razak bagi membatalkan sabitan terhadap bekas Perdana Menteri itu dalam kes rasuah SRC International Sendirian Berhad. Mahkamah tertinggi itu menetapkan selama 3 hari dari tarikh itu untuk mendengar permohonan Najib bagi menyemak semula keputusan yang mengekalkan sabitan bersalah serta hukuman penjara dan denda RM210 juta terhadapnya. Ketika dihubungi, Peguam Penyandang Ahli Parlimen Pekan itu Muhammad Farhan Muhammad Syafi mengesahkan tarikh perbicaraan berkenaan ditetapkan semasa pengurusan kes di hadapan pejabat pendaftar Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan telah menetapkan 19, 20 dan 26 Januari pada 2023 untuk mendengar semakan semula, kata peguam itu. Selain Farhan, turut hadir dalam pengurusan kes ialah peguam bela utama Najib Muhammad Syafi Abdullah serta anggota pasukan pembelaan lain yaitu Syafika Sofian dan Wan Arfan Wan Otman. Pihak pendakwaan diwakili oleh Timbalan Pendakwa Raya V. Sitambaram dan Muhammad Ashraf Adrin Kamarul. Hari ini ditetapkan untuk pengurusan kes bagi permohonan semakan semula yang difailkan pada 6 September lalu.